Sabariah tak mau melukakan hati Kassim Selamat. Kassim Selamat? Siapa yang Kassim Selamat? Lawyer? Magistrate? Ahli muzik. Ahli muzik? Pantang untuk nenek aku ahli muzik. Ana tak mainan jasa. Macam nak rasa jadi ahli muzik. Sabariah tak mau melukakan hati Kassim Selamat. Kassim Selamat? Siapa dia Kassim Selamat? Lawyer? Magistrate? Ahli muzik. Ahli muzik? Memang pantang Datuk Nenek aku ahli muzik. Anak tidak mengenang jasa.